Mengidam lemon semasa hamil memang perkara biasa. Malah ramai ibu rasa lega bila ambil makanan masam terutama ketika loya. Keinginan ini biasanya dikaitkan dengan perubahan hormon seperti estrogen yang mempengaruhi diri rasa dan bau. Lemon juga kaya dengan vitamin C yang membantu meningkatkan imuniti, penyerapan zat besi dan menyokong perkembangan bayi. Jika diambil secara sederhana, lemon boleh membantu penghadaman, mengurangkan kembung dan melegakan sembelit. Rasa masamnya juga boleh bantu kurangkan rasa loya terutama pada trimester pertama. Namun, pengambilan berlebihan boleh memberi kesan seperti pedih ulu hati kerana kandungan asid sitrik selain risiko hasikan enamel gigi dan ketidakselesaan perut seperti memulas atau mual berpanjangan. Untuk lebih selamat, ambil dalam kuantiti sederhana seperti shampoo sedikit lemon dalam air suam, gunakan straw untuk lindungi gigi dan elakkan jika ada masalah gastrik. Kesimpulannya, mengidam lemon semasa hamil adalah normal dan boleh memberi manfaat, tetapi perlu berpada-pada supaya tidak memberi kesan kepada kesihatan ibu dan bayi.